Morning. Ada. Tinggi lah pelana ni. Ada. Ini dalam kapung. Nampak kan deh haiwan ternakan ada korban dari haji. Sakit oh. Aduh. Anjir. Okeylah. Kita fokus cycling ya. Bye. Okey, dan ni kita tengah lalu pada polo ke atas. Tempat anak-anak kaya main kuda betul-betul. Polo ke endurance. Kalau macam ambo tak kaya main kat rumah. Atau patah. Bereh. Lego. Okay guys. Ini siapa dah? Destination kita aim nak mari sini. Anjung Tok Kasim. Betul-betul dapat best minum kokak asyik. This is actually by the beach. Beaches. Okay. Tempat ni dulu sebelum ada kerja-kerja pengorekan tanah. Tempat ni best. Oh, ada apa? Okay. Oh, lagi sudah. Biar awak tunjuk mata. Kita kena go balik lah to point A from point B. Okay, let's go. Kita ni tah jam mata sikit dah. One way je ni sini. Okay. Kita prefer cycling pagi sebab tak ada orang nak. Tapi ada juga. Fuck. Nampak. Tapi kita sudah lari. Set motor. Okay lah, bye. Lepas dah. Gitu.